di talian kita bersama dengan Dr. Amanda Albert yang merupakan pensyarah perubatan dalam psikiatri Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan UNIMAS. Halo, selamat pagi doktor. Hai, selamat pagi Nani. Iya. Ceria suara doktor kan, gitu. Sejuk dengan suara doktor begitu. Nak takut jarum ya doktor. Yalah, harus disejukkan dulu. Ay, jangan. Kita pasal jarum. Dia tumpah jarum je doktor. Oh. Jadi bila kita melihat untuk permulaan di seluruh Malaysia lah untuk suntikan vaksin tu dah bermula pada 24 bulan Februari yang lalu dan di Sarawak tu 26 Februari. Jadi sejak program vaksin COVID-19 dilaksanakan lah doktor, ramai juga yang menunjukkan ketakutan ataupun fobia terhadap jarum suntikan tu. Macam ni pandangan doktor melihat situasi tu doktor? Oh, okey. Sebenarnya takut jarum tu pengalaman yang biasa lah. Mesti kita kenal seorang kah, 2 orang kah, 10 orang yang takut dengan jarum. Betul. Tetapi ada setengah orang yang takut tahap fobia. Okey, so bila takut tahap ekstrim sampai jadi fobia, ialah yang jadi masalah. Sebab apabila berdepan dengan benda yang ditakutkannya, berdepan dengan jarum, adalah datang gejala-gejalanya, pingsan, hampir pingsan, kepala, muntah, berpeluh, rasa debar-debar kan. So, sidak gejala tu akan menyebabkan sidak dapat berfungsi, sampai si mau pergi hospital, si mau menerima rawatan. So, adalah juga nama scientific phobia, scientific untuk fobia jarum perubatan tu lah. Dalam bahasa orang putih, trypanophobia. Trypanophobia lah. Patut saya bergegar lutut bila dengan jarum. Tapi bukan mami jarum lah doktor. Ayah lain, dia jarum lain ya. Lain. Tapi tu trypanophobia tu berkaitan dengan jarum perubatan lah. Mun takut semua jenis jarum, ya fobia jenis lain juga. Jadi doktor, apakah simptom trypanophobia tu? Adakah ini serius berlaku di negara tu? Bagaimana untuk mengatasi ketakutan tu doktor? Okey. So simptom fobia tu macam fobia lain juga lah. Macam kami padah tadi lah, ada rasa sampai hampir pengsan, rasa sik selesa, berdebar-debar sampai perlu lari dari tempatnya. Macam tahap fobia ya lah. Setahu kami belum ada statistik rasmi lah berkaitan dengan trypanophobia tu di kalangan warga-warga Malaysia. Tapi mun kita lihat kajian seluruh dunia yang menunjukkan agak-agak orang yang ada fobia tu 1 dalam 10. So 1 dalam 10 orang yang ada. Masih banyak lah tapi benda ya memang agak serius lah. Ada juga lah. Tapi tahapnya mungkin dari seorang ke seorang ya berlainan lah. Contohnya macam penderita fobia jarum suntikan tu doktor, bila kita melihatnya sering menolak suntikan ataupun vaksin, ataupun bahkannya menolak ubat hanya kerana takut disuntik. Lepasnya dilihat cenderung untuk ngajak orang lain untuk menolak vaksin tu. Macam ni cara terbaik mengatasi masalah tu dari sudut psikologi tu doktor. Okey. Sebenarnya ada terapi psikologi yang dapat kita jalani dengan terapis lah, dengan ahli psikologi klinikal. Terapi tu dapat ajar kita untuk perlahan-lahan kiranya macam imun dengan fobia kita. So kita belajar mau nahan rasa takut ya lah, ataupun lawan rasa takut ya sampai takut ya kurang. Terapi tu memang terbukti berkesan, tapi ambil masa sebabnya perlu sesi berkala sampai 10-12 kali ke tak ya dengan ahli psikologi tu. Biasanya ubat sih ada digunakan untuk fobia lah, tapi mun resah disebab fobia ya kuat gila, ada juga segelintir kecil yang perlu makan ubat pakai kawal resah sebentar lah. Tapi mungkin yang tu kiranya jangka masa panjang. Mungkin kita situ ada kesempatan untuk join terapi ke tak kan? Sekejap lagi dah ada datang masa kita mau vaksin kan? Jadi bila kita lihat pakar-pakar bidang tu di seluruh dunia, ada beberapa benda yang tidak syorkan lah. Sikit ya, kita boleh ajar diri kita relax. So maksudnya relax termasuk orang cakap deep breathing exercises lah. Exercise pernafasan. Yang tu kita
kita perlu praktis masa kita agak relax. Kita praktis teknik pernafasan tu. Mungkin kita Google online lah, cek memang ada yang ada ajar kita bagaimana mau pola deep breathing exercise tu. So jangan tunggu sampai dah masa vaksin baru mau pola deep breathing ya. Nanti berkesan lah. Maksudnya masa kita relax tu baru kita praktis. Kita praktis cara-cara untuk kita relax. Dekat bila kita pergi vaksin baru kita dapat praktikkan. Kita dapat ajar diri kita. Sikit cara kita boleh dedahkan diri kita dengan injection, dengan isu berkaitan dengan jarum tu secara beransur-ansur. Kami beri contoh lah. Ada seorang pelajar perubatan yang kami kenalnya sebenarnya takut mau attachment di ward bersalin tau. Tapi nyawa jadi doktor, tapi dia takut juga. So, takut nanggap ibu beranak. So caranya sediakan diri, start slow-slow. Terusnya baca pasal proses kelahiran dulu. Lekat nya coba sikit-sikit lah. Coba video YouTube ke laman web perubatan coba. So takat yang dapat tahan, dekatnya stop. Kelak lama-lamanya macam tambah pendedahannya. So sampai masanya mula bertugas di ward bersalin, dah okey dah sebab dah dapat kontrol. So kita secara memang bila kita rasa fobia tu kita memang akan elakkan. Kita punya naluri manusia memang mau elak aja. Tapi Dr. Syokan kita cuba dedahkan diri kita slow. Menggak video sikit-sikit kah. Kalau orang kena vaksin sampai kita biasa. Lepas tu Medok Nani akan nanggap video sikit-sikit. Cara atasinya. Tapi masa hari injeksinya ada cara lain juga lah yang kita dapat pola. Mungkin kita dapat halalkan perhatian terhadap benda lain. Mungkin kami doktor kejam mata doktor. Mbaknya beloya je doktor. Apa ya? Mungkin kami nak mengelakkan rasa fobia dengan jarum, nak kami kejam mata. So apa yang kita tahu kan dari kajian setakat tu, saraf-saraf badan kita tu kedak jeraya nak. Jeraya dalam badan kita yang embak rasa sakit dari kulit ya sampai otak. Sebenarnya sama jeraya dengan yang embak rasa sejuk dan rasa getaran. So mungkin kita boleh coba embak yang ada massage ball yang ada getarannya kan. Betul. Ataupun embak ice pack kah yang sejuk-sejuk lah. Pakai kita tolong alihkan perhatian masa kita kena jab. Jadi kita pegang sebelah tangan lah, kita pakai relax lah. Dan dengan ni lainnya dapat embak teman kita yang kita percaya juga, ataupun mungkin pakai call jak kelakar dengan kawan. Masa ya pada jak dengan misi ataupun desa yang kita rasa nervous. Kami call kawan melok. Jangan nak meredahkan keadaan. Sihat ni mungkin kita nervous lah, kita boleh call kami nanti. Misi dengan desa biasa juga lah nanggap orang fobia, so dapat tidak tolong kita orang relax juga lah. Yalah, jadi ada beberapa benda tu lah kita boleh cuba sebenarnya dalam jangka masa pendek. Tapi mun fobia ya berpanjangan, semestinya terhadap jarum, terhadap benda lain pun ada sebenarnya terapi yang jangka masa panjang yang dapat dipolah dengan psikologi klinikal lah. Jadi sebelum kita balik ke soalan yang keempat tu, nak nanya doktor, jarum untuk suntikan vaksin yang besar kecil? Biasanya tidak akan gunakan yang paling kecil yang dapat diberi lah. Yang paling kecil lah. Bukannya apa doktor kan sebelum tu pernah di-viral suntikan jarum besar pakai. Ya. Jadi tu dah keluar daripada mulut doktor pun. Jarum kecil. Dah dipastikan. Jadi hilang sikit nervous. Biasanya lah sekecil yang ada memang tidak akan beri. Okey doktor. Seterusnya kita pun tahu ada orang tu takut. Ada yang biasa aja dengan suntikan, ada yang takut dengan suntikan macam Yus. Jadi ketakutan terhadap jarum suntikan tu mungkin dilihat sebagai kekangan untuk program vaksinasi COVID-19 yang dijalankan oleh kerajaan. Jadi apa nasihat doktor kepada mereka yang mungkin takut nak menerima vaksin kedak Yus tu? Okey. Satu benda yang Dr. Syokan lah adalah kita
fikirkan apakah kebaikan yang ada. Okey? Contohnya, kita bayangkan sekejap. Ibu yang mengandung pertama kali kan, nya dah ready, mau sambut anaknya, dah beli baju, dah ready lah kiranya. Tapi nya mungkin takut sebabnya first time kan, melahirkan anak. So, nya resah dengan apa yang akan berlaku masanya bersalin. Tetapi, nya ingat dengan kebaikan yang akan datang. So, susah melahirkan anak, nya akan tempuh prosesnya dengan tabah supaya nya ingatkan kebaikan yang akan datang. Samalah caranya. Betul. Kita perlu ingat kebaikan yang akan datang. So, kiranya immunity terhadap virus tu adalah satu benda yang baik lah. So, vaksin tu adalah cara kita menerima kebaikannya. Wah. Ya yang kami syorkan lah. Betul. Sementara kita cakap pasal parents, kami ada sikit tu untuk parents juga. Sebab kajian setakat tu menunjukkan fobia tu, daripada 5 orang yang ada fobia tu, 4 orang ada ahli keluarga terdekat yang mengalami gejala yang sama. Senang fobia sama juga. So, pakar-pakar dalam bidang tu ada kemungkinan fobia tu dipelajari tau. Bukannya bukannya dalam genetik, tapi kita belajar dari ahli keluarga kita masa kita kibia. So, kita orang yang sudah jadi parents mau putuskan kitarannya. Orang kita orang anak kita orang belajar juga fobia ya. Caranya. So, ialah berkaitan dengan parents lah. Sebenarnya fobia tu kadang-kadang ada dipelajari juga. Ya, betul. Dari orang yang terdekat dengan kita. Jangan si berjangkit doktor, bukan berjangkit bukan berjangkit, bukan genetik. Yang kita suspek lah adalah berkaitan dengan pembelajaran. Kita belajar takut lah. Bila kita nangga dah mak bapak kita takut, kita pun jadi takut juga. Yes. So, bagi kita orang yang ada fobia ya, mau anak yang fobia, kita yang perlu putuskan kitarannya. Dengan Yus. Alhamdulillah bila dengar penangan daripada doktor dah hilang dah ni. Hilang dah nebas ya. Jadi rasa dah sabar nak menerima suntikan vaksin. Buktikan. Okey. Ya, so kita perlu sediakan diri ajalah. Siapa-siapa yang fobia ya, kita perlu sediakan diri. Mungkin kita prepare diri kita awal-awal, kita coba pola semua teknik tadi kan, kita sediakan diri, dan kita senang mau ingat kebaikan yang akan datang lah. Betul. Jangan kita mendengar daripada orang lain, sakit jangan. Kita pun merasa dulu. So, kiranya setiap kali ada dengar cerita yang menakutkan dari orang lain, kita mau lawan cerita ya, kita dengar satu cerita yang baik, yang betul, yang positif. Kita terbawa-bawa aja dengan negatif lah. Betul. Kita itu kan banyak video sidak yang dah menerima suntikan vaksin anak. Tangga rupa reaksi dan sudah apa? Biasa aja. Cumanya bergantung dengan imun badannya pun semuanya okey je. Okey je, doktor. Jadi saya pun dah sabar nak menerima suntikan ya, doktor. Samalah. Dah daftar dah ambil Jadi terima kasih doktor di atas perkongsian untuk topik pagi tu, takut jarum bukan mami jarum. Daripada Dr. Amanda Albert yang merupakan pensyarah perubatan dalam Psikiatri Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan UNIMA. Terima kasih sekali lagi doktor. Terima kasih. Jumpa lagi. Jumpa lagi. Jadi